Assalamualaikum semua, hari ini kita akan main game story. Game story pasal hotel. Okay, jom kita tengok pasal itu, story itu. Jom masuk. Jom kita startkan. Okay, kita akan tunggu kat sini. Wih, lamanya. Tunggu lama, nak kena berapa lagi tunggu? Tak ada berapa ke? Okay, lift dah tutup. Jom kita start. Dah padam dah, dah putih dah. Okay. Okay, kat sini. Okay, so. Hello, thank you for choosing Glomo Hotel. We hope you have a wonderful stay. Oh, jomlah kita start. Okay, jom. Okay, jom. Kejap. Okay. Okay, jom kita start. Allah. Kalau macam tu, kita guna tangga aje lah. Jom guna tangga. 403. 403. Ni tingkat 2. 403. Okey. 403. Suara jom. Eh, dia dah pergi dah. Dia cuma tak boleh nak masuk. So, siapa yang duduk dengan saya sebenarnya? Tak apalah, kita baring dah dulu. Tengok kat situ. Salji, cantik. Hotelnya cantik. Okey, jom kita tidur. Oh, leganya. Oh, ada orang mati. Saya dengar bunyi Selama ni bunyi uff. Jom lah tengok apa benda kat dalam tandas. Oh, cantiknya muka handsome saya. Hello. Allah. Attention please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Jom keluar. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Keluar, semua orang keluar. Attention please. Jom. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building. Semua hati-hati, semua hati-hati. Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Allahu Akbar. Saya tekan connection pula. Aduh. Oh, macam mana ni? Saya tekan connection pula. Oh, kalau macam tu kita start lagi sekali lah ni. Jom, start lagi sekali. Okey, siapa-siapa nak duduk saya? Okey, jom. Jom duduk sekali, jom. Jom.
Oh, sebelum tu, sebelum kita nak mulakan, kita ada satu. Kalau awak nak join saya dalam apa tu, awak nak apa tu, add friend saya, awak kena tulis koyum underscore kanis Y2 tau. Okay. Okay, Glomo Hotel. Yeay, dah sampai kat Glomo Hotel. So, akhirnya kita dah sampai Glomo Hotel. Hello, thanks for choosing go Glomo Hotel. Oh, ada orang dah tu. Hazimin. Okay. Hazimin dah add friend saya, cuma saya full. Okay. Take your keycard. Okay. Saya ambil 403 lah kalau macam tu. 403. Siapa ambil 403? Tak ada siapa. Allah. Terlepas. Allah, handphone saya hang. Allah, tak boleh. Tak boleh keluar dah. Weh, handphone saya hang. Kepala saya, apa tu? 403. Siapa akan duduk dengan saya? Okay, ni tempat atas sekali. Siapa akan duduk dengan saya ya, agak-agaknya? Okay. Uish. Okay, dah boleh masuk. Oh, cantik pun. Hello, muka handsome saya. Cantik. Okay, semua. Apa tu? Saya kebanyakan. Saya ada apa tu? Pasal apa tu? Lain macam. Ramai orang putih add friend saya. So, saya akan delete dorang yang mana dorang tak pernah kawan saya. Selama ni ramai orang tak join saya dalam orang putih tu. Mungkin dia dah lama sangat kot. Eh, siapa? Oh! Selamat datang ke hotel saya. Apa tu? Robox. Ayom. Perempuan eh. Okay, kita sleep. Slow sikit. Slow sikit. Okay. Saya tak boleh nak zoom out. Tak boleh nak zoom out. Sebab handphone saya hang. Okay. Okay. Apa sel tangan dia macam apa sel tangan dia macam tu? Tengok tu tangan dia. Allahu Akbar. Oh, Roblox M. Dia nak kawan saya. Minta maaf Roblox M. Kamu tidak boleh kawan dengan saya sebab ada masalah. Ada apa tu, banyak orang add friend saya. Ah, ni pun baru pun boleh zoom out. Ah, baru boleh. Allah, kenapa ni? Roblox M, jom kita keluar dari sini. Ha. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Roblox M, bangun! Jom, jom, jom. Attention, please. There has been a report of an emergency. Jom, jom, jom. Keluar, keluar, keluar. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately. Roblox M. Do not use the elevators, use stairwells where necessary. Oh, ada orang jatuh. Jom, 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 jom. Oh, Roblox M ada lagi. Dia tengah ikut saya. Allah, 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 jatuh. Oh, semua orang dah dekat sini. Bam Javi. Oh no, we can't this building. We a blizzard. It was properly oh, tengok tu. Snow dah naik dah. Kenapa lah tak letak atap eh? Oh, yelah sejuk-sejuk kat hotel ni. The stairs seem to be damaged by something. We can't get back up. Okay, tak apalah, jomlah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Do you see that? What do you see that? Wah, tadi ada orang keluar dari itu sekat. All this far too dangerous. We need to stay together. Okay, siapa-siapa? Siapa dah duduk saya? Ha, jom, jom, jom.
Allah. Tinggal empat. Okey, kita akan pergi tingkat 2. Let's head to room 202. Okey. Jom, let's go. Siapa on 202 ni? Jom kita tengok siapa owner dia. Oh, ni. Owner dia ni rupanya. Bukan owner lah. Apa tu, sebagai apa tu, penyewa kat sini. Saya boleh tengok muka handsome saya. Oi, tepilah. Ini, saya nak tengok muka handsome dia. Ramai juga orang fan saya. Tapi macam mana boleh tahu. Tapi semua tu orang putih. Tak apa. Jom kita pergi. Oi, ramai dua orang tidur. Takpelah, penat-penat je. Takpelah, saya duduk dengan apa tu, JD Cree. Betul ke apa yang saya cakap? Good night semua. Kejap. Macam mana diorang dapat kad? Oi, perempuan. Ay, ada lelaki kat tempat perempuan. Oi, ada orang lah. Siapa tu? Kami datang nak beraya. Tak ada boleh nak beraya ke hotel ni. We don't easy when we saw you guys return. The alarm seems to have stopped now. Do you have anything idea what it was about? Tak tahulah. Apa tu pak cik? Tak ada. Oh, betul kan? Betul. Tadi ada apa tu, hantu tadi. I'm not looking for the scariest job right now. Well, memang betul. Awak ni janganlah macam ni. Kita orang cakap benda betul. Awak mesti kena tu tengok pasal anak-anak awak ni. Ha, tengok tu anak kat belakang awak tu. Bye. Mati dah dorang ni. Tak apalah, tadi dorang perempuan ni. Cara tidur dia lain macam. Animation yang sama. Okay. Hampi. Okay. Kat sini je. Okay. Good night. Kenapa semua? We need to figure out what to do. That monster is looking and we can't just sit there here and do nothing. Betul juga. Jomlah kita pergi. There was a phone in the lobby. If we can reach it, we can call for rescue. Oh, betul juga. Jomlah. Jom. Let's go. Okay, jom semua. Okay. Boys. Panggillah boys, iaitu saya. Si otot besar. Tengok. Otot besar walaupun tak ada tangan. Jom lah. Jom. Let's go. Guna apa tu? Tak boleh. Kita kena guna apa tu? Ada tu. Jom. Let's go. Satu lah. Jom. Terlambat. Oi, ada orang baring. Apa tu? Sudah, kenapa pula ni? Oi, macam mana pula ni? Kenapa semua orang okey? Allah. What is this place? The elevator must be malfunctioning. It seem to be some... Then, kenapa letak lift? Let's go out of here quickly. The monster might show up here. Okay, jom. Kita pergi. Cepatlah, pasal tak boleh nak pergi. Okay. Allah. Come on, cepat. Hati-hati.
Jadi nyawa saya dan nyawa-nyawa ikan dah sekejap je. Cepat semua orang, jom. Dua 45. Allahu Akbar. She dead. Great. Jangan, nanti mati. This is crazy. We need to hurry back to the lobby and call for help. Ni tak boleh ni. Macam mana ni? Kita ada dua je. Macam mana ni? Esbah, Esbah. Let's get out of here. Okay, jom. Allah, siap. Letter fast. Oh, sini dah. Okay, jom. Cepat. Saya dah takut dah ni main game hotel. It look like we're almost back. Tak adanya. Dia mesti ada sesuatu yang tak kena ni. Yeay, jom kita pergi. Balik. Nombor berapa eh? Okay. Okay, dah sampai sini. Hurry, get to the phone to call for help. Macam mana nak? Okay ni, kat sini. Ada sesuatu lah. Siapa-siapa minta tolong? Help is on the way. Yeay, jom. Tengok salji, tebal. If we get to the roof, maybe we can be rescued by a helicopter. Let's go. Tak boleh. Jom kita pergi lift. Jom, cepat. Okay, jom pergi roof. Yeay, kita naik dengan lagu yang hebatnya. Nyawa saya dah merah, baju saya merah. Apa tu Malaysia kita ada warna merah. So, baguslah. Cuma kita kena tukarkan. Oh no, not again. Macam mana ni? Kita nak buat macam mana ni? Yelah, kalau saya dah nyawa ikan. Yelah, bukan yang boleh The elevator is completely stuck. Okay, bagus. Kita stuck kat sini dan takpelah, ada rescue nanti dia akan selamatkan kita. Okay. If we climb up through the elevator stuff, we can still make it. Betul. Jom. Let's go. Ni mesti ada hobi. Allah. Jom naik. Allah, jom. Yelah. Allah, no. You did. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, sampai di sini saja. Saya minta maaf semua orang. Semua orang kalau tengok video ini, semua orang tak tahu lagi apa ending dia. So, kalau awak nak tengok Cina ini sampai habis, awak boleh tengok kat Horangi 99. Okay, bye. Jangan lupa like and subscribe. Share.